Hello guys, welcome back to my channel. Jatuh nama saya Ani Kacang Video. Enggak jatuh nama saya kerana kami jenuh naik cuni dan video no skip kehui. Wajib tunggu saya itu. Enggak seni skrip belati ini fanya enggak. Nono phone kan nong. Ani video ini last vlog naik enggak. Ani pori kehui. Bukai tunggu ini February 24. Enggak ni pori kehui. Tawa March ni 11. Cakap 18 jora. Enggak nong bangwas nol. Iko ani pori kehui. Bukai pada daily vlog hanya ang regular. Enggak apa nong nong mana. Ini sekali juri tunggu, nama phone kita Najib. Najib tu siapa? Siapa? Kau? Jadi, siapa yang kau? Tiada phone dah blok, kerja nak cemil, makan phone log, kerja kan? Kau log pun pernah ni time phone log kamu. Orang sini, orang sejam ni aku topi dia. Mama aku topi dia. Gak, di kota kamu sindrom sembang ni Najib, gak temasa aning masih tu. Tommy. Hello, Tommy. No, Tommy. Tommy. Papa, this is my son. I'm going. Yeah, I'm in bed. I'm in. Cover my face. Cover my face. Tommy, Tommy. I'm in. Like, na. Nari, I'm back. Put up. Minu. Come on, come on, tang. Na. Kaka, no more tang. Hey, Minu. Minu, Minu. Minu, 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 Minu. English kan sebenarnya. Tak bang, bukan bang, bukan. Wah, kan kata bang, mana masih? Bang mana? Kesian kalau bang. Okay. Nah, hari ini ke? Sini saya pergi walan lagi. Saya mau mantu walan sini. Ini apa? Ini. Ini apa? Kayu mana? Tunggu nong lo. Tiga, kayu kamu tiga sih tuh. Bukan nong nong, tapi kau hari ekta tinggal. Go 7 days macam tu. Mungkin monor kaya kalau belai ro, aku bukan asal yang dia alat asal share naik tu asal ini kena. Oh belai nong kasi. Belai ya boh, kau hari kau main tu ka. Iko mau belum dah sama dah begini. Aku tak kena. Tak kena. Belai. Tunggu dapat apa? Dong kabar kami lupa. Mana? Bagus sih lo. Hah? Hello, hello. Hahaha. Bagus sih lo. Hai, hai ni. Kau siapa ya? Hi. Kau siapa ni? Hey, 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 si chala. Kau kan bisa lama aku teman jumpa kita. Aku. Ah. Ini si already shock aja. Naga nata. Wow, so nice. Bambi. Bambi. Kau senyum shock lagi ya, tu nak cakap kisah komen kah syari? Yeah, wah ma. Kalau ini dog, nak hari, nak, naik cungga pula. Nenek, siapa nak cungga bayar dog? Ini video zodis naik, jangan cungga naik like, comment, share, kah, jadi subscribe, bye.